Dan hari ini saya mengambil kesempatan walaupun di petang hari untuk bersembang bersiaran bersama tim Cuaca Dr. Mala supaya anda confident, anda boleh berjawab dengan sesiapa sahaja di luar sana dengan penuh confident, dengan penuh kalau orang Tamil lah kita orang kata getar, you know dengan penuh maconya you boleh jawab dengan orang lain eh, hello. You tahu tak vaksin tu apa tahap keberkesanan dia? Tahap keberkesanan dia, Okey, ada soalan eh. Ah, uh, jap, jap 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 Doktor, soalan saya, yang 40 orang tu boleh divaksin semula tak? Tak perlulah. Tak perlulah vaksin semula ya. Eh? Yang penting, yang penting, uh, pemberian vaksin ini sebenarnya menjanjikan supaya ah uh, keseriusan jangkitan tersebut, severity of the infection, ah uh, <coughs> tidak okey tahap keberkesanan dia untuk melindungi daripada jangkitan memang 95%. Maksudnya setiap 100 orang dia yang divaksin, 5 orang kemungkinan besar tidak dapat membina antibody yang optimum sehingga boleh melindungi diri dia daripada dijangkiti. Maksudnya 5 orang ni memang ada kebarangkalian boleh dijangkiti. Tetapi apabila kita tengok di kebanyakan negara di uh, dan juga ketika fasa ketiga clinical trial, ia menunjukkan bahawa uh, penerima vaksin apabila dia dapat jangkitan uh, dia punya tahap jangkitan tu sebenarnya agak rendah ya yeah, dia mild simptom sama ada tak ada simptom langsung ataupun dia mendapat simptom-simptom yang ringan sahaja yang mana tidak memerlukan kemasukan ke hospital yang juga bermaksud kalau tak perlu masuk hospital bermaksud dia tidak perlu oksigen dia tidak ada jangkitan di paru-paru dia tak semput sel-sel darah dia tak teruk dan sebagainya ya yeah? yang pertama dan yang kedua uh, Excuse me, pengalaman kita sebelum ini mengatakan bahawa penerima vaksin aa, dapat melindungi diri daripada kematian yang disebabkan oleh jangkitan COVID-19 hampir 100%. Saya masih menggunakan perkataan hampir 100% sebab aa, saya rasa kalau dah memang ajal seseorang itu ditentukan ya, memang dia kena meninggal disebabkan oleh ini dan sebagainya dan perkara itu masih akan berlaku sebab hidup mati ni sebenarnya kuasa Tuhan. Kita hanya boleh berikrar saja. Jadi kalau ikut data saintifik memang dia kata 100% uh, saya lebih gemar menggunakan perkataan hampir 100%. Alright. So, um, walaupun uh, seseorang itu dijangkiti selepas menerima dua dos vaksin ataupun satu dos ataupun Uh, dah terima dua dos vaksin tapi tak cukup 14 hari tiba-tiba dah dijangkiti uh, tahap jangkitan dalam badan dia sebenarnya agak ringan agak sedikit dan senang untuk sembuh cepat untuk sembuh uh, dan juga uh, dia tidak ke, dia tidak memerlukan untuk masuk ke hospital bagi oksigen masuk ICU dan sebagainya jadi tahap jangkitan itu sangat rendah dibandingkan ya eh, berbanding dengan seseorang yang tidak menerima vaksin ya eh. uh, fata fatah-fatah kalau kamu nak letak macam tu baik tak perlu eh siapa yang ada tolong blok akan dia sebab kita tak perlu haters pun dalam kita punya group ni ya eh? dalam kita punya sesi ni. Alright so ini adalah dia punya explanation dia ya sebab tahap keberkesanan 95% as simple as that Dan uh, tahap uh, perlindungan untuk kemasukan ke hospital dan juga kemasukan ke ICU adalah hampir 100%. Sebab itu saya rasa golongan-golongan seperti ibu kita, ayah kita, warga emas Golongan yang mempunyai masalah kronik penyakit kronik, anda sangat-sangat uh, uh, disarankan uh, untuk mengambil vaksin ini supaya walaupun dijangkiti, walaupun ada kebarang kalian untuk dijangkiti seperti 40 petugas kesihatan itu, uh, kita harap jangkitan itu sangat sikit, sangat sangat rendah, sangat normal, sangat mild, uh, yang tidak memudaratkan kesihatan anda secara keseluruhan. Alright, so uh, itu je sebenarnya explanation daripada saya. Uh, I wanted to make it short and simple. Uh, sorry sebab saya high pitch. Uh, sebab, iyalah, uh, because this topic ni dengan saya tak ada masa, saya tak berkesempatan. Memang uh, ramai yang, uh, apa ni, yang satu, yang menunggang isu ini. Uh, dan yang kedua, yang sebenarnya uh, memohon untuk saya um, kupas. Uh, so, saya menghormati... Um, jemputan kalian saya saya pun faham lah, eh setengah orang memang dia nak Dr. Mala juga yang cerita saya nak Dr. Mala juga yang cakap sebab mak saya percaya Dr. Mala je so saya terpaksa datang disebabkan oleh faktor-faktor sebegitu eh kalau tak sebenarnya anda boleh follow Dr. Suhazeli, Dr. Rushdan Nur, Dr. Sakina, Dr. Rushaini, Dr. Dur Bujang banyak lagi Dr. Dr. yang sebenarnya um, Meng, dia share dia mengongsikan info-info uh, kesihatan ya dan mereka sebenarnya adalah doktor-doktor uh, yang berurusan dengan Covid-19 secara directnya ya memang mereka uh, di Kementerian Kesihatan dan mereka uruskan pesakit Covid-19 dan sebagainya. Saya ni uh, di swasta dan di jabatan kecemasan. So kalau ada pesakit ialah saya tengok ya tetapi all this, tapi benda macam ni eh, 40 petugas kesihatan dijangkiti selepas uh, cuma vaksin, for me, uh, itu bukan satu uh, berita yang mengejutkan saya pun, saya tengok, saya okey je, saya scroll je tak ada masalah pun kan tapi bila dia jadi isu hangat tu macam saya terkejut lah, macam susah sikit nak faham kot tahap keberkesanan tu, jadi saya terpaksalah bersiaran membebel balik Murniati Muhammad, antibody lemas suami saya pun demam first dose and second dose, tak sempat demam tu, hampir demam cuma tak sedap badan je, ya yeah. So bergantung kepada antibody masing-masing lah. Yang penting at least ada lah antibody. Dia, dia sebenarnya macam macam ni kita lawan uh, walaupun semua orang dapat pedang yang sama eh. Kita dah bagi vaksin, kita dah bagi pedang yang cukupnya. Walaupun semua orang dah diberi pedang yang sama, ia juga bergantung kepada macam mana anda pegang pedang tu, macam mana anda uh, you know you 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 do it, macam mana anda ikut apa yang cikgu cakap, macam how betapa kuatnya pegangan anda, betapa kuatnya apa faktor di hari tersebut dan sebagainya eh. Walaupun semua orang dah diberi pedang Bergantung kepada bagaimana anda mengendalikan pedang tersebut So pedang tu vaksin lah di sini eh. Walaupun kamu dah kenal uh, Kamu dah kenal uh, Musuh, kamu dah ada pedang Bergantung kepada bagaimana anda mengendalikan uh, pedang tersebut Tapi yang penting at least kita dah ada pedang Bayangkan kita berjumpa dengan musuh Yang ada bulat, yang ada Uh, yang ada AK-47 tapi kita pedang pun tak ada. Kita kena pergi dengan tangan kosong sahaja. Bukankah lebih susah kita nak handle musuh itu? Nah, sebab itulah uh, tahap keberkesanan 90%, 95%, 99% adalah lebih baik daripada langsung tak ada tahap keberkesanan. Ini sama juga. Tah, pedang yang satu yang pendek eh, Yang simple tu Lebih baiklah daripada Langsung tak ada pedang dan cakap Uh, saya nak lawan musuh ini dengan doa sahaja. Saya nak lawan perang ini dengan uh, kepercayaan saya terhadap diri saya sahaja. Sebab saya berfikiran positif. Itu kelakar tu namanya. Ya? Eh, kalau kamu tengok uh, perang yang berlaku di bulan puasa, perang apa ya? Perang badai, perang uh, perang parit ya? yang berlaku di bulan bulan puasa. Saya dah tak ingat dah. Walaupun ya? perang berlaku di bulan puasa. Ahli-ahli uh, peperangan itu tahu bahawa mereka akan menerima bantuan daripada Tuhan. Mereka masih menggunakan strategi dan masih membawa pedang dan perkara-perkara yang perlu untuk menang sesuatu uh, sesuatu eh uh, peperangan ya okey uh, Majid Rajid doktor malam 40 orang petugas perubatan yang terkena jangkit jangkitan bolehkah menjangkiti orang lain yang belum terima vaksin okey saya ada tengok uh, beberapa se sebenarnya saya tak ada uh, perang uhud okey thank you uh, saya tak ada data mengenai 40 orang yang dijangkiti ni sebenarnya saya um, saya tak nak komen sebab saya nak tahu dengan lebih lanjut. 40 orang ni macam mana dia detected? Adakah dia cluster ataupun adakah dia uh, di apa ni? Adakah dia di, dia uh, ada simptom ataupun adakah saringan secara biasa dan sebagainya. Tetapi saya tak dapat eh. Saya tak saya tak dapat info lebih lanjut mengenai bagaimana mereka kenapa mereka ini diswap in the first place. Eh kenapa, kenapa dia uh, mereka disaring saya tak tahu sebenarnya eh uh, tapi saya ada baca kenyataan uh, Kementerian Kesihatan yang mengatakan bahawa mereka yang dijangkiti ini uh, tidak menjangkiti orang lain tidak menjangkiti orang di sekeliling mereka uh, maka uh, kita tahu bahawa pengambilan vaksin itu sebenarnya uh, banyak membantu dalam mengekang penularan uh, jangkitan ini uh, itu aja yang saya tahu eh. tetapi Itulah saya nak tahu mereka ni sebenarnya macam ada kluster ke daripada kluster tu dia dapat ke ataupun uh, dibuat saringan eh setengah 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 badan berautoriti eh mungkin selepas uh, anggota dia terima vaksin tu uh, dia buat saringan nak tengok berapa orang yang uh, yang kena berapa orang yang tak kena ataupun saya tak tahu eh setengah tempat ni eh, ada ada setengah-setengah company yang memang setiap dua minggu dia dia kena buat swab. Uh, kilang dan sebagainya setiap minggu dikena suap setiap dua minggu dikena suap. So adakah uh, kerana itu kerana saringan yang memang rutin scheduling tu ke? Uh, saya tak tahu sebenarnya. Saya bukan petugas KKM so saya tak tahu ya. Eh? Uh, dan uh, saya juga kurang uh, information, kurang data mengenai bahawa bagaimana mereka boleh dijangkiti. Adakah di tempat kerja dan mereka culas SOP ataupun adakah di luar tempat kerja macam you know tempat-tempat macam zon merah you know kawasan-kawasan uh, PKPD dan sebagainya saya tak tahu juga eh uh, macam kalau di tempat kerja sepatutnya walaupun kita dah ambil vaksin uh, kita uh, masih berpegang kepada SOP so kita macam pakai PPE pakai N95 pakai face shield dan sebagainya jadi saya kurang faham macam mana dia orang boleh dijangkiti sebenarnya so saya tak ada data eh saya tak saya tak tahu information tersebut uh, sebab tu saya cuba untuk lewatkan untuk datang live dengan topik ni because I wanted more information tapi yalah sebab benda ni dah di twister, twister macam-macam dicerita dan sebagainya. Uh, apa ni uh, saya terpaksa bersiaran jugaklah. Alright. So saya tak nak panjang-panjang sebab you all nak bersiap sedia untuk buka puasa, nak cari uh, makanan, nak, nak, nak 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 hidang dan sebagainya kan bos so, kita nak kacau um you all punya tak masa uh, saya cuma nak recap sikit hari ni saya bercerita bahawa vaksin Pfizer uh, COVID-19 dan juga vaksin Sinovac dan juga vaksin AstraZeneca dan beberapa vaksin lain yang dibawa masuk Malaysia dan juga yang digunakan di seluruh negara menjanjikan tahap keberkesanan lebih kurang 90 hingga 95%. Tak ada siapa pun, tak ada satu pun vaksin yang menjanjikan tahap keberkesanan 100%. Jadi tahap keberkesanan tu bermaksud apa? Saya dah ceritakan dalam video ni. Kalau korang boleh tengok balik daripada awal sampai akhir, saya juga dah ceritakan apakah nombor yang dijanjikan oleh Pfizer dan apakah nombor yang sebenarnya yang kita tengok sekarang selepas kita roll out the vaccine okay? dan uh, peringatan saya kepada semua di luar sana rakan-rakan petugas barisan hadapan dan juga orang awam selagi kita belum mencapai herd immunity selagi virus itu masih menari-nari di sekeliling kita vaksin adalah pedang kita walaupun kita ada pedang kita kena berjaga-jaga seboleh-bolehnya kita tak nak pun uh, kita tak nak pun uh, musuh tu Uh, serang diri kita. Kalau dah ditakdirkan serang, kita akan gunakan pedang ni nanti. Uh, bila kita dah ada herd immunity yang cukup barulah tahap kebesanan keberkesanan akan menjadi lebih tinggi. Alright? Dan err um itu sahaja daripada saya. Saya doktor yang 40 orang yang dijangkiti ni tahap dia macam mana? Kalau tak silap saya apa yang saya baca daripada a uh, DG Dr Nur Hisham Abdullah dia kata kebanyakannya kategori 1 dan 2 sama ada tiada simptom ataupun simptom yang ringan. Tak ada siapa pun yang masuk ke kategori 3. So tahap dia sangat rendah sebenarnya. Hmm. Kojek, spero. Tak nak vaksin, diugut kena posting tempat lain. Memaksa. Itu anda kena berbincang dengan uh, majikan anda. Jangan pandai-pandai je cakap. Kalau betul, uh, kalau anda memfitnah, saya akan buat report polis terhadap anda. Uh, kalau tak, uh, sila berbincang dengan majikan. Dan saya rasa setengah-setengah majikan memang mempunyai kuasa. Eh? Macam kalau uh, anda boleh merisikokan orang lain dan uh, risiko itu perlu ditanggung oleh majikan ataupun company ataupun organisasi tersebut maka dia ada justified reason untuk transferkan kamu ya. Eh. Ini bukan sahaja berka berkaitan dengan vaksin Covid-19. Ini bila bekerja semua benda ya. Eh. Contohnya uh, bila anda mengandung ya, eh. mengandung tak sesuai untuk uh, untuk tugasan ini so bila mengandung tu dia transferkan dulu ke department lain so itu adalah uh, juri, uh, the majikan punya uh, uh, jurisdiction. memang dia boleh buat macam tu sebenarnya ya dan contohnya macam baru baik daripada satu-satu penyakit kronik dan sebagainya majikan tak berhentikan kerja tapi dia kata kita transfer you ke department yang light duty. Uh, so itu you tak boleh lah macam cakap oh saya nak saman majikan ataupun majikan salah ya? sebab dia masih kekalkan uh, kerja kamu dia tak dia tak side kamu eh dia tak buang kerja. Tetapi majikan mempunyai hak untuk membuat keputusan sebegitu supaya operasi um, syarikat ataupun organisasi tersebut berla berlaku dengan biasa. Tanpa merisikokan pelanggan. Sebab pelanggan ada hak terhadap uh, servis yang dia terima ataupun barang yang dia terima. Tak kisahlah apa uh, pekerjaan kamu. Ya. Jadi, be uh, more attentive of what you are talking. Ya. Jangan um, lemparkan kata-kata. Ya. Dalam bulan Ramadan ni kita tak nak suka-suka hati lemparkan kata-kata kita tak nak suka-suka hati uh, memfitnah orang lain ataupun uh, memaki satu sama lain ya eh? sebab this month actually uh, bulan yang kalau kita pernah a uh, bergaduh dengan siapa-siapa kita nak bertegur sapa balik bulan yang kalau kita pernah a uh, kecil hati dengan siapa-siapa kita nak settle balik so ini it is a very beautiful month ya eh? so jangan rosakkan bulan yang cantik ini ya eh? alright uh, kalau ada hepatitis B ada tak risiko nak ambil vaksin ni tak ada okey so Uh, buat masa sekarang uh, bagus pengetahuan doktor bukan saja pakar dalam bidang kedoktoran tapi tahu juga sirah-sirah nabi kita orang Islam patut malu dengan beliau okey tak apalah tu sedikit sebanyak je saya tahu tu pun saya terlupa apa uh, perang dalam bulan Ramadan ni saya macam nervous sikit uh, herba ketum kita nak jawab uh, Elwin hai Elwin Kat atas tu ada tanya pesakit kanser boleh ambil vaksin ke tak boleh tak ada masalah pesakit kanser banyak kali dah saya cakap kamu kena berbincang balik dengan pakar onkologi anda ya pakar onkologi akan tengok kalau baru settle baru habis kemo dalam 6 bulan dan ke bawah ya kemo ataupun radioterapi dalam 6 bulan ke bawah sepatutnya kamu tak boleh ambil kalau dah settle cancer survivor dah habis PET scan clear, uh, full blood count normal, total white cell normal, tak ada neutropenia uh, Then, you boleh ambil vaksinnya yeah? So, dia ada dia punya explanation, dia tolong ikut betul-betul eh Alright, dah sebulan complete dose vaksin, bagus, okay jika pelanggan yang membawa risiko besar macam foreigner yang baru sampai daripada luar negara, macam mana tu? Kena halang masuk juga kan? Itu adalah uh, jurisdikasi kerajaan Malaysia. Saya tak boleh jawab, saya bukan menteri luar negara. Nanti bila saya uh, run for election, nanti you boleh vote me. But for now, I am not a politician, I am not a minister. I do not make policy. So sama ada seseorang itu boleh masuk negara atau tidak, tidak masuk negara, apa risiko yang dia bawa, apakah uh, perjanjian di antara negara-negara lain itu adalah untuk politicians to decide, not for me. Tetapi contohnya dia dalam sesebuah premis, ya, macam uh, satu premis kata, okay, kalau mai sejahtera you bunyi tek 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 saya tak benarkan kamu masuk. Itu adalah hak orang tu macam dalam rumah saya. Saya kata okey uh, sebab awak hari tu awak dah pergi ke mana-mana entah awak dah pergi ke duri yang tak ikut SOP 14 hari aku tak kira lah kau saudara aku ke tak jangan datang rumah aku itu adalah hak saya. So masing-masing ada hak masing-masing ada tugas dan uh, tugas yang kita lakukan dan kewajipan yang kita lakukan adalah antara kita dan and, dan Tuhan sebab kerja adalah ibadah. So sama ada you buat dengan baik atau tidak ataupun you culas ataupun you terima rasuah itu adalah, adalah antara dia dan God kita buat kerja kita dengan sebaik mungkin dan kita percaya dia pun buat dengan sebaik mungkin kita jangan serkap jarang dia kita make sure dia tak serkap jarang kita so that's that's the boundary that you want to keep for everybody so, yep doktor kalau ada bel spalsi, bolehkah ambil vaksin? boleh, tak ada masalah Okay, yang doktor-doktor-doktor-doktor ni uh, yang tanya saya masalah tu, masalah ni, uh, mungkin saya akan jawab pada uh, kesempatan yang akan datang, uh, kali ni saya nak dah 529 Uh, saya nak habiskan sesi di sini buat hari ini uh, Kepada yang bersama dengan saya Sehingga ke akhir video ini uh, Tak kisahlah kamu tonton secara live Ataupun kamu tonton uh, siaran tertunda uh, Tolong bagi saya satu emoji bunga Uh, bunga apa-apalah. Bunga rose ke, bunga yang bulat tu ke, whatever bunga. Uh, please give me a bunga ataupun hugs. Oh, I love these hugs from Josephine Floriza Chin. Uh, boleh bagi bunga ataupun hugs supaya nanti bila saya scroll, saya tahu berapa orang yang tengok sampai habis, berapa orang yang tengok 3 saat sahaja. Uh, thank you so much untuk bersama dengan saya, dengan, dengan saya hari ini. Minta maaf sebab saya datang di uh, petang hari. Uh, sebelum saya akhiri sesi hari ini, saya nak... Uh, bagi satu kod sahaja uh, saya tahu banyak uh, informasi yang berbeza berkenaan dengan vaksin dan juga jangkitan COVID-19 secara generalnya dan sebagainya dan kita mempunyai masing-masing mempunyai pegangan yang berbeza. Ya. Uh, ada yang kata uh, COVID ini menipu, ada yang kata tolonglah berjaga-jaga dan sebagainya. Cuma saya minta dalam bulan uh, puasa ni dikala rakan-rakan kita yang beragama Islam cuba menahan diri mereka daripada memarahi, memaki, menggunakan perkataan-perkataan yang tidak elok dan sebagainya. Dan juga dalam bulan yang uh, mulia ini juga sebab dah tak lama lagi kita nak sambut hari raya tak kisahlah kita agama mana bangsa apa pun uh, sambutan yang paling grand dekat Malaysia ni of course hari raya so dalam bulan yang mulia ni dengan uh, keadaan kita yang macam excited ni tolonglah jangan maki memaki antara satu sama lain perlekehkan antara satu sama lain menggunakan perkataan-perkataan yang tak elok eh uh, mencarut dan sebagainya antara satu sama lain walaupun kamu guna fake profile Tolonglah jambu, buat. Demikian tolonglah bersihkan uh, netiz, uh, ruang, uh, netizen ruang uh, netizen apa ni ruang internet lebih mulia, lebih seronok untuk dibaca, lebih lebih indah untuk didengari dan sebagainya. So, uh, let's be more concerned of each other, let's be more loving, let's be more kind to each other uh, because the world uh, need more kindness than anything else in the world. Only kindness can uh, treat a lot of things. Yeah? Walaupun I'm a doctor, I give medicine, but I think love and kindness Uh, treat a lot of diseases and um, treat a lot of people rather than what medicine and papers and numbers do. Alright, so please, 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 tak kisahlah apa pegangan kamu, apa fahaman kamu, apa uh, cara ikhtiar kamu, cuba untuk jangan uh, marah-memarahi ataupun maki-memaki satu sama lain. Kalau betul-betul marah juga, uh, marahlah dekat husband ke, dekat wife ke, ataupun call lah dia beradik ke, ataupun dalam WhatsApp group yang ada 3-4 orang je, uh, you all marah-marah sikit, just nak went out, then after that, Uh, tolonglah go back to normal. Jangan um sebarkan all that hatred dalam ruang uh, warganet. Alright, so with that, uh, terima kasih semua, selamat berbuka puasa, berhati-hati di jalan raya dalam musim hujan ini, uh, niatkan diri anda supaya tak nak langgar mana-mana penunggang motosikal, kalau nak order apa-apa makanan buka puasa ke apa, kalau boleh berbuatlah sebelum pukul 4.30 petang, benarkan abang-abang rider untuk berbuka puasa tepat pada masanya, dan um, kepada... Semua warga Malaysia di luar sana Kita jaga kita Celoteh Dr. Malah Bye Nanti nak minta jasa baik Doktor untuk share link Doktor yang doktor cakap tadi Okay boleh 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 share You all boleh share this link Okay tekan share dan sharekan Jangan download dan guna untuk Your own page Okay so boleh share Okay bye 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 bye, bye. Celoteh Dr. Malah Bye